Hisham menemui abangnya Harun untuk berbincang tentang sekeping tanah pusaka peninggalan ayah mereka. Hisham berjadang untuk menguruskan tanah itu dengan sebaik-baiknya tetapi Harun mahu menjual tanah tersebut. Hisham dan kakaknya Halimah tidak mahu tanah itu dijual. Pada Hisham, di atas tanah itu boleh dibangunkan rumah kediaman mewah dalam bentuk kondo ia mahu menubuhkan sebuah syarikat keluarga bagi menguruskannya bersama-sama. Hisham memberitahu Harun bahawa Halimah berasa rimas kerana dia duduk di rumah pusaka yang mungkin boleh menimbulkan perbalahan antara anak-anak mereka pada kemudian hari. Mendengarkan hal itu, Harun sekali lagi menegaskan keputusannya untuk menjual tanah tersebut. Hasilnya akan dibahagikan mengikut hukum faraid. Harun juga memandang rendah keupayaan Hisham yang bekerja sebagai pemandu teksi tetapi berhajat untuk memajukan tanah itu. Hisham meluahkan bahawa dia sedar akan kelulusannya. Namun, dia tahu memandang masa hadapan. Hisham memberitahu Harun tentang harta itu akan diuruskan oleh Halimah yang ada kelulusan. Tetapi Harun tetap bertegas dengan keputusannya. Hisham cuba mengingatkan abangnya bahawa wang sebanyak mana pun boleh habis. Dia menyuarakan hasratnya untuk menubuhkan syarikat dan membuat kondo yang sebahagiannya milik mereka dan sebahagian lagi akan dijual. Apabila Hisham mencadangkan mereka untuk membuat pinjaman bank, Harun tidak bersetuju kerana berpendapat langkah membuat pinjaman dengan bank tidak bijak dan silap-silap mereka akan rugi. Hisham juga memberitahu Harun bahawa dia sudah membincangkan hal tersebut dengan Halimah. Harun tidak meyakini keupayaan Halimah untuk mengurusnya kerana baginya Halimah tetap seorang perempuan. Walau bagaimanapun, Hisham berpendapat bahawa Halimah yang bekerja sebagai pengurus di sebuah bank pada masa itu merupakan orang yang paling layak untuk mengendalikan syarikat keluarga mereka. Apabila Hisham menjelaskan bahawa mereka akan cuba membuat pinjaman, Harun sekali lagi menyatakan penentangannya. Dia tetap beranggapan menguruskan sebuah syarikat itu akan memeningkan kepalanya. Hisham hanya menegaskan memang akan ada masalah yang timbul. Sama juga dengan menguruskan anak-anak. Kata-kata Hisham itu dirasakannya sebagai sindiran untuk dirinya. Dia gagal mendidik dua orang anak lelakinya yang tamakkan duit. Saleh sering keluar masuk lokap kerana masalah penagihan dadah. Sementara Musa pula beberapa kali ditangkap kerana terlibat dengan lumba haram. Hisham sedar bahawa abangnya terasa dengan kata-katanya tadi. Dia sendiri bersyukur walaupun bekerja sebagai pemandu teksi, semua anak-anaknya menjadi. Anak sulungnya, Zaki, sedang belajar di luar negara dan bakal menjadi pakar jantung. Linda sudah menjadi pencarah fizik di universiti. Anak bongsunya, Nora yang mengambil bidang penyiaran pula berada dalam tahun akhir di university. Pada malam itu, Hisham menemui Halimah dan memberitahu keputusan Harun yang tetap mahu menjual tanah tersebut. Oleh yang demikian, mereka terpaksa meneruskan rancangan mereka tanpa Harun. Hisham memberitahu Halimah bagaimana Harun menghinanya sebagai pemandu teksi serta tidak yakin akan kebolehan Halimah untuk menguruskan syarikat yang bakal ditubuhkan nanti. Hisham nekad untuk menubuhkan sebuah syarikat bersama-sama kakaknya. Disebabkan Halimah masih bekerja dengan bank, syarikat itu nanti akan diuruskan oleh Hisham. Hisham mencadangkan agar mereka membeli tanah pusaka itu serta membayar bahagian Harun tanpa pengetahuannya. Halimah mendapat panggilan Harun yang menyatakan pendiriannya untuk menjual tanah pusaka mereka. Halimah bertanyakan abangnya sama ada dia sudah fikir habis-habis tentang hasratnya itu. Harun memberitahu bahawa dia mahu menjual tanah itu dan tidak mahu memikirkannya lagi. Halimah hanya menurut keputusan abang sulungnya itu. Hisham berpendapat bahawa Harun berkemungkinan sedang memerlukan duit pada masa itu. Hisham dan Halimah meneruskan rancangan untuk menubuhkan syarikat sendirian berhad. Sebulan selepas itu, mereka bertiga pun menandatangani perjanjian menjual tanah pusaka itu dengan harga RM6,625,000 kepada syarikat Bina Jaya Sendian Berhad. Harga itu dibahagikan mengikut hukum faraid sementara rumah pusaka mereka didermakan kepada sebuah keluarga di Sungai Pencala. Pada minggu yang sama di atas tanah pusaka itu berdirinya papan tanda bahawa di situ akan didirikan sebuah kondo mewah setinggi 25 tingkat. Ketika lalu di jalan di hadapan tanah pusaka ayahnya yang sudah dijual itu, Harun ingin menelefon adiknya apabila melihat nama Hisham bin Sulaiman yang terpampang sebagai pengurus syarikat pemaju tersebut. Walau bagaimanapun dia membuat keputusan untuk melihat dahulu perkembangannya. Tiga tahun setengah berlalu, Kondo Jaya telah berdiri tegak di tapak tersebut. Sebahagian daripada para pembeli datang untuk mengambil kunci. Kesemua 21 lot kedai berjaya disewakan. Harun berasa sangat terkejut apabila melihat Hisham dan Halimah, pemilik kondo tersebut yang sedang melayan para pembeli dengan ramah ketika menyerahkan kunci kepada mereka. Harun menyaksikan wajah Hisham yang sangat ceria dan puas. Halimah pula kelihatan gembira dan bersyukur atas kejayaan itu. Harun memendam rasa lalu pulang ke rumah dengan perasaan sedih. Dia teringat akan wangnya yang hanya tinggal sejuta lebih daripada dua juta lebih hasil jualan tanah pusaka itu dahulu. Pada malam itu, Harun menelpon Hisham dan menuduh Hisham mempermainkannya kerana menubuhkan syarikat dengan Halimah untuk membeli tanah pusaka mereka. Hisham menjelaskan bahawa dia telah memberitahu rancangannya itu tetapi tidak dipersetujui oleh abangnya itu mereka terpaksa akur dengan keputusan Harun untuk menjual tanah itu dengan harga yang telah ditetapkannya oleh yang demikian Hisham dan Halimah terpaksa meneruskan rancangan itu tanpa Harun Harun yang tidak berpuas hati dengan penjelasan itu terus menamatkan perbualan mereka Hisham berasa kesal dengan tuduhan Harun terhadapnya. Hisham kemudiannya menemui Halimah yang baru sahaja meletakkan jawatan sebagai pengurus bank. Hisham meminta Halimah mengambil alih tugas sebagai pengurus syarikat mereka yang baru sahaja berkembang. Pada masa itulah Halimah memberitahu Hisham tentang perihal abang sulung mereka yang berdepan dengan masalah. Berita tentang Musa, anak saudara mereka yang terlibat dengan pembunuhan ketika sedang merempit memberi jawapan kepada ketegasan Harun untuk menjual tanah pusaka mereka sebelum ini. Harun seolah-olah tahu bahawa dia akan memerlukan wang. Hisham berpendapat pasti wang abangnya habis digunakan untuk membayar kos guaman Musa. Hisham dan Halimah berasa kesal atas perkara yang telah terjadi. Selepas itu, Halimah memberitahu Hisham bahawa mereka berdua sudah tidak boleh berundur kerana sudah melangkah menjadi usahawan. Dia juga bertanyakan sebab adiknya itu mahu menyerahkan jawatan pengurus kepadanya. Hisham menjelaskan bahawa dia mahu membawa teksi semula kerana merindui pekerjaannya itu. Dia juga menyerahkan semua urusan syarikat kepada Halimah dan percaya kakaknya itu boleh menguruskannya dengan baik. Pada Hisham, dia mempercayai Halimah seperti dia mempercayai emak mereka. Halimah akhirnya bersetuju untuk menggalas tanggungjawab tersebut. Tetapi, dia tidak mahu Hisham lepas tangan begitu sahaja. Jika ada apa-apa dalam hatinya, harus diluahkan agar mereka boleh berbincang. Selepas itu, Hisham membawa Halimah makan tom yam di sebuah kedai di Jalan Daud dengan teksinya. Kedua-duanya berazam untuk menguruskan syarikat itu dengan bijak untuk terus maju.